Ah, pagi ni kita layan clearkan snow dulu kat kereta. Semalam ni, pada semalam hujan nampak. Hujan pula. Gigih nak pergi pasar ikan pagi-pagi. Kena buang ni. Aduh. Salji dia macam powder. Powdery. Oh, dia kot. Ni pun kena buka slow-slow. Sejuk-sejuk. Okay, kita dah sampai dekat dia punya market dia. Hai. Ah, cibu tiga dah ni. Ria. Okay, okay. Ini kaki king crab ni. Apa ni hidu? Istimewa tiga, RM240. Ya. Sekejap eh, kita tak faham lah pakcik. Sekejap kita tengok. Kusipu RM300 lah untuk ikan ni. Oh tak, honey. Dia masuk eh? Dia honey, memang laut ni sekali lah. Okay, upah masuk ni maknanya kita jaga ni terus dengan dia. Masuklah dia masuk lah. Bila laut dia reda. Dah reda. Cuma tapi biasa tak kat sini, dia macam mari letak. Okay, kita kena tengok betul-betul lah. Lah, tapi harga dia sangat okey sebenarnya. Ini sebenarnya kat pocik ni macam baik. Bukan ni? Ni? Ni ada cik bak. Sedap. Masuk. Okay, moga hal kira dulu sini. Aku tengok harga dekat pasar soal lagi tu. Mami. Semua itu lagi tu? Ha? Kecil ya. Tak pakai dua dua ya. Kalau kaki ni. Oh, dia tak ada life ni juga. Ini tak ada je? 1 kilo apa? 1 gram tu? 1 gram? 1 gram. Oh, hot water? Sorry ya. Cold. Can I avoid this mascot? Oh, yes. Kind of a voice was that, hey, what is it? Yeah. Sorry, guys. Oishi, beep. Who's got? Sakute. Okay. Sashimi, oishi. Kita tiga puluh ya. Boleh? Jadi tuna. No boil. Oh no boil. Oh, cicicah kita makan. Soy sauce. Eh? Oh. No cook. Kan? Frozen. Okay nah. Okay. Ah, nice ya. So, ni. Kita kasih lah 3,000. 3,400. Bila lebih? Okay. Okay, thank you. Can you use microwave? Maguro. Towing, yeah. Towing? Can you see? Balik-balik dah fans sebentar. Okay, thank you very much. Saya jatuh dari mas. Tuna? Fish? Oh, Tuna? Yeah. Oh, tengok tu. Kita punya king crab dah siap. Oh, dia mandikan. Dia punya pekerja. Siap mandi.
おお。北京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 。北Last time kita makan di Korea, di Busan. Ice. Ice ya, okay. Ini gimana? Ayo. Oh. Thank you very much. Arigato. Arigato gozaimasu. Campo. Yeah. Okay ya. Ya saya telah punya. Thank you. Arigato gozaimasu. Okay guys, king crab, salmon, tuna. Tiga item. Settle. Recommended datang sini. Harga dia mantap. Dan tempat dia tak besar, tapi semua mostly apa yang kita nak ada je. Alright, jom balik kita masak seafood. Pagi-pagi belasah seafood. Syuk, syuk, syuk. Okay, jom. Okay ke? Yang lama pagi-pagi pergi, pasok. Syuk. Okay guys, ini tadi hasil tangkapan kita. Di pasar pagi tadi, kita berjaya menangkap seekor king crab di sini. Yang ni fresh salmon. Kita goreng dia, grill lah. And then kita beli ni dekat 7E. Nasi yang ready to eat lah, basically. Yang ni ada punya nasi. Nasi kuih. You like it? Sedap? Sedap. So kita makan breakfast untuk pagi ni. Breakfast seafood. Belasah, okey. Lagi ni alhamdulillah kita try ni tengok. Dia dah rebus tadi kat kedai dekat pasar tu, siap-siap rebus. Oh, okey. Kita buka kaki dia. Makan macam mana? Ini tak ada isi kan? Tak keras sangat lah dia punya kaki ni. Alright, alright. Okay, sekarang kita dah sampai di Lantan. Di Bandar Utara. Secara spesifiknya kita berada di dekat dengan Masjid An-Nur dekat situ, dalam jalan dalam 20 meter sampai ni masjidnya. Dia masuk ketat, rasa macam dia hanya buka untuk waktu solat je biasanya. So kalau nak ambil gambar ke boleh lah. Ni ni Masjid An-Nur Utara, tinggi juga lah. Tak jauh mana ya? Terik sikit sana. Wah, ni dah. Pas, pas, pas. Eh, kita sampai di Hotel Rukano. Ini saja yang kita mampu buat pada pagi ni sebab terlalu sejuk. Hotel Rukano. Hotel Rukano guys. Dari Pekan Utara, kami meneruskan perjalanan seterusnya ke bandar yang terletak di utara Hokkaido, iaitu Bandar Asahikawa. Jarak perjalanan mengambil masa hampir 4 jam walaupun ianya hanya 160 km. Sepanjang perjalanan, kami mengalami salji yang amat lebat dan sebahagian perjalanan juga ribut salji yang amat tebal dan kuat sehingga menyebabkan visualiti hampir kepada kosong.
kami akhirnya tiba jua di Bandar Asahikawa pada lewat petangnya. Menu pertama tak sampai. Dumpling. First ramen. Ha, jangan ambil lah rekod. Okey. Bila miu. Oh, tengok ibu letak mi. Pula rasa. Bukan chopstick tau. Okey, dia panggil apa ni? Menu ni? Ha? Menu apa ni? Ibu nasi. Nama dia ke buat dia? Apa nama dia korang? It's a ramen lah basically. It's a salmon ramen. Yeah. Salmon ramen, yeah. Salmon ramen. Salmon ramen. Okay, malam ni kita makan salmon ramen punya menu lah. Okay, ni ala punya. Yang ni ala makan yang ni, sedap kan? Dumpling. Dumpling, yes. Are you... Is it delicious? Okay. You like this one? Sedang nasi lemak. Makan nasi lemak. Is it healthy? No. No? Tak healthy ke tak? Kita tak healthy. Okay, jom makan. Selamat menjamur selera. Macam mana? Okay tak rasa dia? Sedap. Sedap, eh? Suat hati? Sesuai dengan -6 out there. Oh, -6 kat luar. With snowstorm. Snowstorm kat luar. Ada apa? How much? RM5,300. Nak cukup lah. Berapa dah? RM3,000. Cekir mana? Cekir lebih. Ya. Okay, kita berjaya makan ramen di Cikura. Alah, bayam.